POKOK Skybird harga sampai 250. Aku ada alternatif DIY yang mana the total cost is only below RM30. So follow video ni sampai hujung guys. Big way dia. Ewah, I everything. So, first thing first yang you guys perlu adalah this green tape. I think so far satu pun dah cukup. Gunting ni, apa-apa gunting yang korang boleh guna lah. Janganlah sampai gunting ikan mak kau ambil. Alright, next korang perlukan ranting ni as a batang dia nantilah. So, ni actually macam mana rupa asal ranting tu. Nanti aku tunjuk macam mana nak modify dia. Kita perlukan 3 batang ranting ni. Kau boleh beli ekstra untuk rotan anak kau kalau tak puasa. Jangan. Ni yang paling penting. Kita perlukan 9 pieces of this. If korang nak banyakkan lagi, beli je lah ekstra. Oh, aku tak cakap lagi rupanya. Semua benda ni aku beli dekat ECOshop. Alright, first korang just remove je bahagian atas ni. Mudah je pakai gunting. Dan korang until pusing-pusing. Cabut sudah. Lihat pula kau nak tercabut ni. Okey, daun ni belah bawah dia kalau kau tengok tu dia macam besar sikit. So kita kena potong dia supaya it fits the ranting tu mudah lah. Okey, kau potong dia straight je sama macam bahagian atas tu. Masa yang dinanti-nantikan, kita sambung ranting tu kepada daun tu. Macam ni cara dia. Kau cantumkan ranting tu dengan daun tu and then ambil green tape and then kau pusingkan untuk jadikan dia punya base. Lepas tu mudah je, just pusing dan pusing dan pusing, pusing lagi, pusing lagi. Saya berpusing-pusing, berpusing-pusing, berpusing-pusing. Saya berpusing-pusing sepanjang hari. Penyanyi pula. Maklumlah bapak-bapak ni jadi friend lah aku. Alright, dah siap untuk daun yang pertama. Alright, next step ni kita just cantum daun kedua ke ranting yang sama. So, I believe it should be easy sebab dia punya cara dia sama je. So, korang tape and then korang pusing. Untuk isi masa lapang korang sambil pusing tu, mungkin korang boleh nyanyi lagu Alif Syukri ke. Lebih afdal kalau korang boleh berselawat atau beristighfar. Alhamdulillah. Alright, lepas tu korang boleh ulang je step yang sama untuk daun yang ketiga. And kalau korang nak letak daun kelima, 6, 7, 8, 9 dan 10. Tapi 3 pun dah cukup. Untuk base bawah, aku guna tong sampah dan aku spray dia sikit dia ala-ala macam pasu lah. Bila dah siap spray, aku letak dia punya pasu tu dekat bawah ni. And then just cocok yang ranting tadi tu. Sama ada korang nak letak tanah ke, korang nak letak gabus ke. Dan siap!
Alright, thank you very much for watching. That's all for this time. If korang ada apa-apa komen, just leave your comment below. The best comment will be featured in my next video. Alright? So if you like the video, press the like button and tekan subscribe button dekat bawah tu, free je. And then you will be updated with my next video and sharing. I believe that will definitely be beneficial for you. And yep, share and share. Thank you very much. Let's spread positivity, spread love. See ya. So korang tekan logo bulat tu untuk subscribe for free dan tekan kotak tu untuk tengok my other video. See you again.